Jemaah yang menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Mahsan Bahawa Jempol Negeri Sembilan pagi tadi dikejutkan dengan insiden kereta terbabas. Ia menyaksikan sebuah kereta jenis Proton Wira melanggar tembok masjid berkenaan. Ketua Polis Daerah Jempol, Superintendent Hu Chang Hu berkata, kemalangan berlaku kira-kira jam 8.40 pagi. Proton Wira Merah ini dipandu remaja berusia 18 tahun yang memandu berseorangan dari rumahnya menghala ke tempat kerja di Taman Industri Bahau. Remaja itu kemudian telah melanggar bahagian belakang kereta Proton Iswara sebelum terbabas ke bahu jalan kiri dan terlanggar tembok pagar Masjid Mahsan. Tiada kecederaan dilaporkan dan kes disiasat di bawah Peraturan 10, Kaedah-Kaedah Lalu Lintas Jalan 1959.